10 hari 7 malam. Hai, 10 hari 7 malam, 3 hari lagi duduk mana? 3 hari lagi duduk dekat Selangor. 10 hari 9 malam ni. Peranan yang terbang pada malam balik malam. Oh, 7 malam tu tidak dikira. Bersinggah di hotel di Turki 7 malam. Oh, so 10 hari tu kita cut 2 hari pergi balik. Jadi 9. Betul lah. Okay, faham. Faham. Jadi slot Pakistan. Kalau pergi Pakistan boleh pergi mana? Okay, Pakistan kat sini ada Islamabad, Skardu, Shigar. Shigar? Shigar. Punza. Mapunaga, Atabad Lake, Karman, Malakot, Chagil, Gilgit dan Aran. Ada berapa? 11. 11 tempat dalam masa 10 hari. 11 hari dia. So, maknanya hari-hari korang akan travel. And hari-hari ada gambar yang berlainan lah. Yes, sir. So, kalau korang minat, korang boleh pergi ke IG, iaitu Golden Success Holiday, betul? Sebutan tu! Ya, betul. Ini lah. Ini yang ditunggu. Oh, you? Abang Gantin sampai? Ini apa? Ini apa? Ini kamera. Ini shooting festival dulu. Ini tak kamera. Ini kalian semua. Tapi dia orang kena sidai. Hai guys. Masih tempat di Taiwan sekarang tu. Saya ganti tempat dia tadi. Hao Shen Sao. Siapa tempat tu yang kerja sini? Siap. Ni Hao Hao, ni Hao Ma. Dekat giver ini dapat betul-betul. I got flowers. Diorang dapat bunga betul-betul punya lah. Tak
ada keeper. Berapa nombor plate
video is made. Abi tak ingat dok kita. Berapa nombor pelik kedai semen? Tak ingat lah. Jawab. Sebelum masa wayang pacak, kita orang buka cerita apa? Betul. Anak halal. Okey, anak halal. Confirm. Dayan dekat dalam tu as Mia. Umur berapakah Mia? Betul. Okay, awak dah jawab tadi tau. Kisah tau kasi orang lain tau. Yang belakang mana tu? Betul. Dia lebih setahun. Dua tahun. Okey, umur berapakah Nur Fakri bin Firdaus Ismail? Oh, baik. 16. Angkat tangan. Angkat tangan boleh jawab. 16. Ada nampak tahu. Salah. 15. 15. 15. 15. Dia kan satu match. 15. Ehsan. Ehsan asal daripada negeri mana? Kelantan. Jawab angkat tangan. Angkat tangan tu boleh jawab. Dia sambil jawab. Dia benar. Kelantan sambil jawab. Dia. Jangan bagi orang angkat tangan dulu tau. Banyak lagi ke? Ada berapa banyak lagi? Banyak lagi. Banyak lagi. Personal. Personal. Favorite color. Apa Amir punya favorite color? Aku tak tahu favorite color kau apa sih. Hitam. Eh, salah. Salah, kena hitam salah. Tahu kecil sangat. Kau punya lagi kudrat. Pak Kores. Mana kau? Kau jangan nak kau sel, Pak Kores. Ada. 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 Episode berapa kah first Nick cakap? Episode berapa Black keluar? Ada dialog? Yes, Black ada dialog. Episode berapa? Ini kena dua. Scene apa? Betul lah awak. Scene apa? Dia angkat tangan sambil jawab. Scene apa? Scene apa? Saya begini dulu. Betul. Wow. Dengan kahal sekali. Dah lah tu kah. Okay, siapa ingat dialog kah? Kau nak pergi mana, Fakri? Okay, sambung. Aku kata kepada Fakri. Kau nak pergi mana, Fakri? Sikit lari. Tak boleh, skrip dia lain. Sikit penuh. Tapi ingat, kau nak pergi mana, Fakri? Sikit lari. Ingat? Kita ambil soalan senang sikit. Soalan senang sikit? Kau punya cok.
motor, sekolah kuda. Motor, sekolah kuda. Okay, ni the best episode so far yang suka gila adalah apakah ramuan teh bulan madu? Ya, saya. Weh, laju awak. Ha? Sorry? Bunga cengkeh, bunga lawang. Itu betul. Ingredient. Bunga cengkeh, bunga lawang. Sabar, penuh, penuh. Saya nak penuh. Siapa yang penuh? Ingredient untuk ingredient bulan madu. Teh bulan madu. Teh bulan madu. Mesti teh, tak ada teh pun dalam ni. Ya, sampai kau jumpa dengan. Okey. Dia ada. Ya, ini tak salah. Itu betul. Tapi dalam buku kita Michael Sir apa yang ditulis? Okey, siapa tahu apa susah meh. Tak terjawab dulu meh. Tak terjawab kau. Sangat. Bunga cengkih, bunga lawa dengan bunga telang. Betul, ada tinggal satu. Madu tu. Madu tu apa? Madu tu apa? Mr. Sin ajar subjek apa? Ui, belakang tu apa ke awak yang kata kau? Puan Faniza? Puan Faniza ajar subjek apa? English. Tak nak, saya nak yang angkat tangan je boleh jawab. Ramai-ramai jawab. Oh, tu. English. Awak? Tak betul lah gambar.
belakang. Tukar eh. Tak boleh. Dia kena gambar belakang. Oh, wallpaper boleh tukar. Wallpaper boleh tukar. Hai, betul gambar tu. Gambar kat belakang. Ya, yeah, betul. So, tak boleh. Gambar tak boleh. Dia kena gambar phone kat belakang. Gambar belakang. Satu. Ramai tu. Eh, tak. Tu Nadir tak nak. Boleh, jom.